10-10. Tak salah lagi korang 10. Cuma niat korang tu masuk dekat room dia, kau kena bersihkan dia niat korang. Ayah cap, cap. Long time not siap. Ah, pun aku dah follow. Okey, okey, okey. Meow, meow. Aku ini je. Are you sleeping? Are you sleeping, brother? Hi guys, hi Acap. Brother Syak. Niat, niat juga Syak, tangan tu, tangan tu penat bekerja Syak. Yolah, okay Mas Joko jangan nak nak ni sangat, okay? Biar okay. Saja Syak-Syak bigo je. It's okay Syak, it's okay. Terima kasih bro datang dekat room ni. Okay. Thank you abang sebab datang room I. Thank you abang. Ini lagu dangdut. Aduh dangdut. Ayo tepet. Bala-bala sama aduh. Terasa pedas. Terasa panas.